Habis jatuh kah? Kahe? Jai kah? Ini semua jatuh. Hamre habis jatuh. Ini madrasah wale jatuh. Nai jatuh. Tapi jahalah maafin. Mujur ke ni jatuh. आज आप इसी हमने बताया था गाड़ी को लोग कहेंगे गाड़ी कहेंगे तो क्या आज करना है ये हम से बिल्कुल कहाँगा Abu abu ini apa? Abu ikan apa kalau? Abu bandau. Hi. Abu yang ini kawan. Mana? Lapuna, lapuna, lapuna. Tengok ni nak ayam. Hello.
ਆਉਂਦਾ ਹੈ।